Kita di mana? Tak jadi. Okey, kita di mana? Santa Brada, ya, jangan lupa subscribe di bawah. Yang penting subscribe, okey? Ikut guys. Thank you.
bahasa Cili. Macam mana makanan di sini? Makanan di sini alhamdulillah sedap. Sedap seperti apa yang makan paling baik. Terbaiklah di sini. Belum makan lagi, main main pada Taipei ni. Oh, Taipei tu? Oh, semata-mata nak makan kerak kan belum mari ke? Belum nak makan lagi. Okey. Kata di sini baik, kita mari di sini. Alhamdulillah, hanya umur kita sampai lagi. Okey, terima kasih. Okey, assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini dia nak naik awak. Selamat datang ke Gerang Serantan Belanda di Simpang 9 Corner. Okey, siapa yang nak main lepak malam di bulan Ramadan boleh hadir di Simpang 9 Corner Serantan Belanda. Okey, sini malam setiap hari Jumaat, Sabtu dan Ahad ada basking. Setiap malam pukul 10 malam kita akan start. Okey, jom ramai-ramai. Like, subscribe, share dan subscribe. Bye-bye. Bye. Thank you.
potong-potong tu. Tak mana yang dia melekat tu. Eh, cakap betul dah. Tu, orang lama kita. Tak betul juga ni pun. Tak ada. Dia tak boleh makan sikit-sikit? Boleh ya? Boleh kan? Tapi sebab dia melekat ni. Lihat dia. Oh, ada gelada. Nanti apa kata? Tudu ke? Pisau lah cantik ni. Tidak je pisau. Dari orang tu. Ada kamu? Oh, dia bang kita punya poker tu. Nak game? Eh, dah. Ha? Okay. Apa tak makan? Bukan lah. Saya tipu. Sudah eh. Ni. Oh. Sudah dah. Ogi tak makan ni. Ini banyak. Ogi nak makan. Oh. Ogi tak makan ni. Oh. Oh. Tu. Limau. Guling gitu bati balu kan. Lepas tu. Ada isi dah. No. One shot. Hmm. Berlemak tu. Apa rasa dia? Rasa tiram. Boleh? Rasa tiram kan? Rasa tiram. Rasa tak ada apa tu? Ada apa sikit tu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Bersama saya Pak Basu TV. Hari ini saya berada di... Di mana? Santan Belada. Santan Belada. Siput. Simpang 9. Simpang 9. Okey. Okey, bersama saya adalah Man. Okey, Abang macam mana? Makanan di sini? TikTok. TikTok eh. Lagi apa apa tak bisa rasa semua dah kau ni. Oh. Kuah-kuah kacang dia macam mana? Kuah kacang dia. Kuah sogu. Sogu. Tengok mana. Wah. Apa guys? Guys. Okey. Kita pergi satu persatu, okey ya? Abang Fahy, macam mana makanan di sini? Alhamdulillah, sedap. Ada sipon, apa ni, kerang bulu ada, kerang ada. Habis lah, semua licin. Semua licin lah? Ya, kawan-kawan semua dah kenyang. Oh, kenyang, lari ke sana. Okey, lagi seorang ni. Yang ni siapa yang tak kenal? Review yang terkenal. Nasi. Kenduri. Macam mana? Oh, sedap, kerang ada apa-apa sedap. Tak ada ho. Telah masuk tengkok. Ho. Lerok ni balik kau buat sandak ni. Dia telah dini. Sandak orang. Kena balik, padu lah. Balik tersandak. Balik tersandak ke balik? Macam mana tu? Okey lah, makan kali ni okey. Baik semua. Kuah kacang dia memang best lah. Baik lah. Tadi kenapa lari? Tak ada lah. Kita kan Yogi. Okey, kita pergi dekat beja. Okey. Macam mana apa makan apa hari ni? Duduk 23 eh. Kita habis lah. Oh, santai habis. Okey. Ini LED ni. Mintok ah. Makanan di sini macam mana? Okey. So far dah 2 minggu lah kita. Okey, no problem. Okey, no problem. Abang kita yang paling kental. Okey, abang kita paling kental. Cik Amirul. Cik Amirul macam mana Cik Amirul? Sedap. Orang kampung saya kan. Sedap lah. Buat kacang sedap. Tipu ke sedap. Kerang sedap. Besar lah. Besar lah. Kau gigi dia tu. Tengok pakai kereta tu dah. Punya ramai. Tunjuk sikit je pakai kereta tu. Ramai. Okey, jangan lupa subscribe di bawah dan tekan loceng dan apa lagi, komen lah. Okey, bye.